Мили. Банган. Terkejut. Terkejut. Alasannya. Hey, body, body. Pukul eh. Pukul satu. Ada lagi ke? Ada. Ada, ada. Ada, ada. Wih, bawa apa ni? Mission accomplished. Dah tu spy ke apa siap? Spy eh dia. Kakak dia silen. I should be meeting ni. Stop dah tu tu. Simak lah tadi. Berapa kali tak nak ada keluar. Mission accomplished. Meeting ni. Tahu. Yep, meeting. Mission accomplished. Lah, dua kakak. Koko tu. Eh, Koko. Ni new leg ke? Leg. Yeah.
Eh, Kim mak. Babi repeat itu ke? Lag sia. Tu bukan amok. Amok tu nak bilang ni tak apa tak. Hmm? Ni bukan amok. Ya, bukan. Ni siapa? Ni namok. Nama ping 10 butuh kau. Nama ping 40. Iya ke? Iya. Kan lah. Aku ping 30. Tak ada nama lag. Ni yang boleh. Weh, pedih eh game ni. Di sana, bapak dia. House bottom, house bottom. Pedih, sial. Ada ni. Bottom, bottom. Bawah lagi. Mati, mati, mati. Bendaman babi. Mission accomplished. Apa? Nama dia. Bendaman babi. Babi. Babi lah. Babi. Ya, nak ada kill. Kerki. Babi. Babi. Pekat sikit. Babi. Kena. Dah rasa lah. Eh, dah rasa. Alah, ada pula bom. Babi aku 66. Babi. Ada dua siapa ni. Sini bos ada ni masuk dah mak dia free dia free dia free ada ni dia ke asal bottom. Oh, bottom. Eh, tak ada, tak ada. Hui! Pedih! Apa? Pedih! Mana pedih? Headshot kan? Oh, gua lag lah, mudah. Dah tu dah nyogok tadi. Dia spam je. Pedih hari! Tak tahu pedih. Kima! Ah, tak kira, tak kira, tak kira! Mary, Mary! Didi, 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 Didi! Mati lah. Didi 2, Didi 2, Didi 2. Didi 2, eh. Apalah, dia dapat je. Macam mati je dengan siapa. Aku lag hari. Buku lag. Aku lag hari. Betul lah. Aku nak lag. Wih, wih, bantat dia ni. Tipu babi ni. Kau. Sorry, aku tak tahu bodoh ni apa-apa pedih bodoh aku nak tembak dia. Yang aku turun 29 dah tadi. Nipu ke? Nimak tu. Babi! Noob hari. Aku yang noob hari.
Malas aku ping 7. Mission failed. Carry. Ah, dah sebut 10 hari. Carry aksi hari ni. Sini, jom ni. Tak ada orang. Tak ada. Aku lagi tadi. Tak ada. Aku dah kata. Tak percaya. Ambil kita belon aku ni. Kita belon daripada dia. Aku cakap dah ada namun untuk lose. Sekejap dia aku ni join ni. Sayalah. Nuk lah semua. Nuk lari. Jaga lah betul. Ok lah kita serious lah. Ok. Bak sini. Nuduh tak tolong ke? Tak tolong tadi, lambat. Dekat dalam tu eh ada. Dalam B. Dalam mana? Dalam mana bodoh? Antara tau. Dah pergi tengok. Ultra kill. DD satu. Jaga backstep lah. Dari tank. Sial lah. Tengah reload ke? Babi! Ni buat apa? Hai babi, babi. Buat apa satu ni? Equality tinggi. Pilih. Mana dia? Ada pilih lagi kat panggil. Mana? Eh, mak sampai belakang. Lag. Babi ya. Siapa nak masuk-masuk ni? A bomb has been planted. Kau tak sempat jaga ya, hanat diorang ni. House bottom kita ada. Ambil kau. Tengah yang stop tu. Tak ada beri. Mati ya? Tak ada. Tank kan? Jari.
Alamak. Budak tu buat apa? Tolong kau. Dia block aku lah. Mid dia. Pantat budak ni. Ini spy ni. Dia tip sini babi. Siapa? Tu ghost tu. Bawa spy ya. Tahu je. Heavy tag kan mid. Ada eh, spirit dia orang. Pukul. Belah eh. Tank satu. Kakak kanan yon. Gila, sakit lah. Dia tengok oh, spy tu. Tengok kau ni. Tak patah. Ujung apa? Ada lah. Kiri kiri. Lagi lagi. Di atas. Satu kiri datang. Budi ku, budi ku, budi ku. Datang kau, datang kau. Budi ku, budi ku, budi ku lah, budi ku lah. Bobby lah, loot tembak kau. Datang ah. Tank. Dia sepi. Cuba. Top le. Nak musuh hilang babi.
lah. Oh. Lower, that's good. Dia ada eh. Enggak ada. Dia di belakang. Best aku tak tahu eh. Mari. Dia masuk. Di. Ultra kill. Headshot. Top dia, sial lah. Hai, hey, bila lah nak sihat pinggul aku ni. Sihat eh. Bodoh. Demam ke bodoh pinggul. Pinggul demam mari. Babi lah, babi ni. Tolak aku. Dah lah ada. Tengok aku. Noob si Eri. Prima dia lah. Jauh lah. Dah lah dah. BD dah masuk. Kang lu. Oh. Oh, di A lah ni. Tadi saya ni.
Don't pre kata. Mission failed. Babi lah. EV ya. Ini apa? Tengah tu. Sudah siang. Beri meja babi. Wih, no record ke babi ni? Sekejap betul. Siapa Samuel 20 ni? Ha? Kimi lah. Kerja ke? Kimi? Haa. Ya. Ya. Dah masuk eh, house bot. Mantap. Alah, apa dia pula dia? Tiari, fuck. Dia low eh, T tu low, tak tahu apa. Kakak hari ni kah? Mari. Baik ni. Dulu eh last lo. Ko. Ah, dulu dulu. Dia tegak pegang mat. Ha, ada lagi. Masuk. Ha, dulu eh. Dulu eh. Dulu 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 ni. Dulu gini. Baik ni. Okay, mari. Eh, belakang. Dah. Tengero. Tengah. Tengah ada pun. Mana ya? Ya. Ayam ah. Buka. Depan ni, depan ni. Ini kau dia spam apa ni?